Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali kita dengan topik yang menarik. Seperti kata pujangga, simpanlah kenangan masa lalu kita, tentukan kompas untuk hari esok. Adakah ketika ini kita masih mengingati apa yang telah terjadi pada 1 tahun yang lepas? Adakah anda masih ingat? Sememangnya, ramai di antara kita yang tidak mempedulikan diary, sehinggalah kita ingin mengetahui peristiwa silam yang tidak pernah kita ingati. Dan mungkin ini adalah satu cara untuk kita mengawal diri kita daripada tekanan atau masalah yang telah kita hadapi. Saya mendapat motivasi untuk menulis diary ini kerana galakan daripada seorang sahabat yang menerangkan betapa pentingnya diary untuk pada masa akan datang. Sahabat saya pernah berkata, mudah-mudahan perkara ini akan membantu saya mengingati kejadian atau hal yang istimewa. Tulislah catatan hidup kita pada setiap hari. Jom bersama saya, kita selongkar menulis diary ini dengan lebih menyeluruh. Dan jangan lupa subscribe, like dan share. Sebenarnya, catatan harian merupakan rujukan yang paling berharga. Sebuah diary dapat membawa kita untuk menemukan diri kita. Biasanya, saya akan mencatatkan peristiwa-peristiwa yang menyenangkan. Tetapi kerana hidup saya bukanlah berjalan lancar, maka ada kalanya saya mencatatkan perkara-perkara yang bersifat emosi, seperti sedih, cemburu dan marah. Sekadar menulis perkara-perkara tersebut dapat membuatkan hati saya sedikit tenang. Membaca kembali peristiwa-peristiwa itu kemudian akan membuatkan saya muhasabah diri dan memutuskan untuk lebih bijaksana lagi dalam menangani perkara seperti itu di kemudian hari. Kita sebagai hambanya yang biasa memang tidak dapat menduga kehidupan kita. Namun, dengan memelihara catatan harian beberapa minggu akan menolong kita memahami apa yang memberikan kita kegembiraan dan apa yang membawa kita kepada kesedihan. Perkara ini dapat memelihara perasaan kita ke diri itu yang akan mungkin terluput pada pandangan kita. Diary atau catatan harian ini banyak menolong saya menerima penderitaan dengan perasaan sedih sebagai rencah kehidupan, menjadikan hidup saya tenang, tenteram. Kepentingan menulis diary ini adalah catatan harian ini dapat memperbaiki iman kita. Dapatkah kita mengingati perkara yang tidak baik kita buat 2 atau 3 tahun yang lalu atau setahun yang lalu? Sudahkah kita insaf dan memperbaiki diri dari perkara tersebut? Di sini saya kongsikan anda beberapa tips untuk menulis diary. Apa yang boleh ditulis? Penulisan adalah sebagai terapi emosi. Barangkali tidak. Namun catatan harian ini dapat membantu kita. Dengan membalik-balikkan catatan halaman harian, kita mungkin rasa tercengang dan terkejut. Banyak hari yang menggembirakan telah diselimuti oleh tragedi atau kesedihan yang tidak pernah kita sangkakan. Yang kedua, perkara yang kita syukuri hari ini. Hidup menjadi begitu indah bila kita bersyukur setiap hari. Ya, kita akan nampak hikmah di sebalik kita bersyukur kerana kita masih ada orang yang tersayang yang memberi sokongan untuk kita meneruskan hidup ini. Dan kita boleh lihat bagaimana di luar sana yang sudah tidak mempunyai apa-apa lagi dalam kehidupan mereka. Yang ketiga, apa yang kita rasa ketika itu. Inilah perasaan yang ada dalam hidup kita. Itu sedih, kecewa,
gembira. Kadang-kadang membuatkan kita mengalirkan air mata di atas kegembiraan itu. Apa yang telah kita kecapi selama ini. Yang keempat, pesanan-pesanan untuk diri kita. Supaya kita menjadi orang yang kuat dan tabah menghadapi kehidupan kita. Ya, kita akan nampak hikmah di sebalik semua yang berlaku sebelum ini. Ia akan menjadikan hidup kita semakin tenang dan tenteram. Ia adalah satu muhasabah diri kita. Seterusnya yang keempat, senaraikan kelebihan yang ada pada diri kita. Setiap orang mempunyai kelebihan dan kekurangan diri. Jadi kita catatkan apa yang ada lebih dalam diri kita yang membagi semangat atau momentum untuk kita meneruskan impian kita. Setiap perjalanan yang jauh bermula dengan langkah yang pertama. Oleh kerana itu, diary amatlah berguna untuk membangkitkan kesedaran kita terhadap sesuatu perkara yang selama ini kita telah lupakan. Ini adalah beberapa catatan yang saya kongsikan kepada sahabat semua. Semoga bermanfaat. Sekian, terima kasih.